وعلى أله وصحبه وواله إلى قيام ساعه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم صلي وسلم على نبينا محمد اللهم صلي وسلم على نبينا محمد Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad Allahumma yassir wa la tuassir wa bitamin khair. Allahumma amin Alhamdulillah uh, kita bertemu sekali lagi pada pagi ini eh <laughs> pada pagi ini pula pada malam ini <laughs> dalam kita tahap Surah Yasin kita menambah bercanggah kita dalam Surah Yasin kita berada di penghujung uh, di halaman yang terakhir Surah Yasin ini kita nak mulakan dahulu dengan uh, nak membaca ayat. <coughs> Baca ayat. Baik. Kita ambil sikit ayat sebelum ini ayat enam puluh sembilan hingga ayat yang ke tujuh puluh lima. Ayat enam puluh sembilan hingga ayat yang ke tujuh puluh lima. Baik. Pada halaman 444 dan juga 445. Allah berfirman. A'udhu billahi minas syaitanir rajim. Wa sya'ra wa ma yambaghilah. In huwa illa zikrun wa qur'anun mubin. wa "لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين" أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما (مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون) واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون عن نبي محمد صلى الله عليه وسلم bukanlah penyair dan kami tidak mengajarkan syair kepadanya dan kepandaian bersyair itu pula tidak sesuai baginya yang kami wahyukan kepadanya itu tidak lain melainkan nasihat pengajaran dan kitab suci yang memberi penerangan supaya ia memberi peringatan kepada orang yang sedia hidup hatinya dan supaya nyata tetapnya hukuman azab terhadap orang-orang yang Kufur engkara Baik uh, Allah menyebut pada dua ayat ini menyebut tentang Nabi Muhammad sallallahu uh, alaihi wasallam setelah Allah menyebut tentang walau nasya walau nasya tu kan tentang kalaulah kami nak kalaulah kami nak maka Allah boleh melakukan apa sahaja yang dia kehendaki itu yang Allah nak kita masukkan dalam dalam kepala kita maka dengan apa yang dilakukan oleh Quraisy kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan kita dah tengok daripada awal surah Yasin ini ia adalah tentang apa Allah turunkan kepada Quraisy tentang penentangan mereka ketidakpercayaan mereka kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lalu bawakan kisah ashab al ya, tiga orang rasul yang diutus <coughs> lelaki daripada hujung kota kemudian um, bagaimana dakwah disampaikan ada waktu yang mereka buat tak indah ada waktu uh, berpaling ada waktu dia uh, membalas tetapi dengan perkataan yang yang uh, sangat uh, tidak beradab. Maka Allah nak bagi tahu walaunasyak. Kalau kami nak kami boleh je menghancurkan ataupun memusnahkan kaum kabilah orang yang mengusik rasul kami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibadah di penghujung ni Allah cerita balik Allah sebut balik tentang Nabi Muhammad sallallahu wasallam yang Allah sebut awal tu kan awal surah sebut Yasin wal Quranil Hakim innaka laminal mursalin. Sesungguhnya so, kawan Muhammad ada termasuk daripada kalangan para rasul yang diutus. Maka kalau kami nak kami boleh je wahai Quraisy kan melakukan sesuatu ataupun menimpakan sesuatu kepada kamu semua. Dengan ya, tapi Allah buat apa, apa? Allah tak melakukan yang demikian. Allah minta Nabi Muhammad SAW berikan hujah menjawab uh, apa um, uh, tuduhan tuduhan mereka Allah suruh suruh jawab dengan cara yang yang terbaik. Maka Allah kata pada ayat ini, wama alamna husyara. Kami tak ajarkan kepada Nabi Muhammad itu syair dan syair itu pun tak tak sesuai. Uh, dia uh, doesn't fit kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Ini perkara yang kita nak lihat bersama. Uh, pertamanya, kenapa kerana Nabi Muhammad SAW itu eh, dimasukkan ke dalam baginda Al Quran. Jadi Al Quran dia tidak akan bercampur dengan dia tidak sesuai untuk dicampurkan dengan benda-benda yang lain. Dan di sini antaranya ialah ialah syair. Jika zaman dahulu <coughs> Syair ini uh, Bila orang mendengarnya Bila sebut tentang syair Apa yang orang Orang akan terleka tentangnya Orang akan terleka tentang Baik-baik yang diungkapkan Cantiknya penggunaan bahasa Susunan ayat Dan mungkin apa yang di, diceritakan so, Kalau bercerita tentang Seorang wanita Bercerita tentang cinta Macam Laila dengan Majnun kan Laila Majnun kan jadi dia hanya fokus tentang itu membuatkan orang lain pun ralit berfikirkan tentang apa, apa yang ada dalam cerita tersebut. Maka kalau kita nak gambarkan pada zaman kini ini adalah ibarat lirik-lirik uh, lagu yang ditulis yang membuatkan kita leka dengan dengan cerita yang ada dalam lagu itu And, uh, apa lagu apa? <laughs> Ha, eh Aisyah lagu apa kan lagu apa Tamar Rashidah utama ke ha, kan? apa apa lagu tapi dulu-dulu lagu ke kan membuatkan kita leka ha? walaupun mungkin lagu Alikat Kuala Lumpur ke kan dia membuatkan kita apa Terleka leka dengan cerita yang ada dalam dalam lagu itu tambahan dengan liriknya tambahan dengan muzik yang dimasukkan alunan-alunan pada muzik itu maka Allah telah masukkan dalam Nabi Muhammad SAW Al Quran. Syair tak sesuai dicampur adukkan dengan dengan Al Quran. Dan kalau syair itu dimasukkan, kesannya apa? Kesannya ialah Quran akan keluar. Quran akan akan keluar. Dia ibarat saya pernah sebutkan sebelum ini tentang uh, minyak dan juga air. Ia tak mungkin akan akan bercampur kan dan dan kita kalau kalau minum air ada minyak nak minum tak tak nak minum tak boleh campur kita kalau tengah nak masak kita panaskan minyak ada tak orang nak pergi curah air kat dalam tu minyak tengah panas tu tak ada dia memang tak sesuai untuk di untuk dicampurkan kalau campur mesti sesuatu yang buruk akan akan terjadi Maka Quran dia tak boleh campur dengan syair Ataupun dalam masa kita sekarang Dia tak boleh bercampur dengan lagu-lagu Yang di yang didengari Itu yang pertama Yang kedua Nabi SAW ini Allah tak ajarkan kepada kepada uh, Nabi syair Sedangkan Allah boleh tak ajarkan syair itu Boleh je kan? Boleh je Allah ajarkan syair Tak ada masalah pun Tapi Allah memilih untuk tak mengajar Nabi syair kan kerana tadi kesan dia itu akan akan membuatkan leka dan kepada sesuatu dan menjadikan Quran itu keluar daripada diri seseorang yang keduanya ialah <coughs> bila Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan al-Quran maka tugas al-Quran itu sahaja telah cukup menyebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam hingga Nabi tak sempat pun nak pergi buat benda lain tugas tanggungjawab baginda dengan Al-Quran sudah cukup menyibukkan baginda daripada perkara-perkara yang lain. Mungkin Nabi tak sempatlah nak ber, apa nak ber, uh, uh, berhibur dengan syair-syair. Tak sempat. Okay, yang memberi pelajaran kepada kita bahawa kalaulah Nabi diberikan Quran dan Nabi hanya fokus kepada apa? Diri dia sahaja. Dan dia hanya fokus untuk membaca sahaja Maka Nabi tak akan sibuk sesibuk ini Hingga Nabi dah tak boleh buat Sama -sama. Benda yang lain dah Nabi hanya fokus kepada Kepada Quran sahaja Dah tak sempat nak buat benda yang lain Ya Kerana dia sibuk kan Sebab itu Syair Tak sesuai dengan Nabi SAW Sebab Dengan Quran je pun Nabi dah cukup sibuk dah Untuk nak membacanya memahaminya, mengamalkannya dan menyampaikan kepada orang lain dah habis dah baki 23 tahun umur Nabi itu untuk apa nak nak menyelesaikan tanggungjawab baginda dengan dengan Al-Quran. Begitu juga perkara yang sama dipertanggungjawabkan kepada kita semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana Al-Quran diturunkan kepada kepada kita. In huwa illa zikrun wa qur'anun mubin sesungguhnya tidak lain. <coughs> wa ni balik kepada <coughs> siapa? Balik kepada apa yang diajarkan oleh Allah Azza Wajalla. Ya. Kepada Nabi Muhammad SAW, itulah, itulah Al-Quran. Sesungguhnya tidak lain. Al-Quran itu adalah apa yang sebagai sebagai zikrun. Zikrun maksudnya apa? peringatan. Baik. Right. Dalam Quran bila Allah sebut tentang zikrun yang yang uh, which is uh, yang Allah masukkan adalah Al-Quran. Maka ia ada kaitan dengan apa? Uh, peringatan tersebut adalah untuk orang yang lupa kan? Kalau peringatan adalah untuk orang yang lupa. Kalau orang tu ingat tak payahlah ingatkan dia. Kan tapi peringatan adalah untuk orang yang, untuk orang yang lupa. Dan perkataan zikrun ataupun peringatan ini dalam al-Quran ia dikaitkan dengan apa? Ia dikaitkan dengan dengan hati. Ia dikaitkan dengan dengan hati. Maka Quran tugasnya untuk memberi peringatan kepada apa? kepada hati. Itu yang kita baca dalam surah Ar-Ra'du al kan? Allazina amanu al wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Orang, Orang yang beriman dan hati mereka itu menjadi tenang dengan zikrillah. Peringatan daripada Allah iaitu Al-Quran. Ala bizikrillah ketahuilah dengan zikrullah pun peringatan daripada Allah itu dengan Al-Quran kesannya ke mana? Tatma'innu al-qulub. Menenangkan hati. Maka az-zikr, peringatan itu dia adalah untuk untuk hati. Bukan untuk yang bukan untuk tempat-tempat yang yang lain. Itu yang Allah sebutkan dalam uh, surah yang ke-50 pada ayat yang ke-37. Maaf. Surah ke-50 ayat yang ke-37 pada halaman 520 Allah berfirman A'udzu billahi minasyaitonir rajim Inna fi dhalika ladzikra liman kana lahu qalbun aw alqasama wa huwa shahid Sesungguhnya keterangan-keterangan dan peristiwa-peristiwa yang tersebut itu tidak syak lagi mengandungi pengajaran Teks Arabnya zikra. Zikra sama dengan az-zikir. Bagi sesiapa yang mempunyai apa? Hati. So az ataupun az-zikir ini dia adalah untuk apa? Dia adalah untuk untuk hati. Maka Quran datang sebagai peringatan dan ia adalah peringatan untuk untuk hati. Baik. Maka Quran dia akan memberi kesan apa kepada seseorang dia akan memberi kesan spiritual kepada seseorang itu maka orang yang dia membaca al-Quran sepatutnya spiritualnya macam mana dalamannya patut macam mana makin baik ke makin tak baik makin banyak buat salah ke ataupun makin sikit buat salah sepatutnya makin sikit sebab selalu dapat peringatan diperingatkan dengan yang ni buat ni buat ni buat ni Jangan lupa buat ni, buat ni, buat ni. Ya, macam kita lah kan. Duk berletih dekat anak kita kan. Sebutlah ulang-ulang benda yang sama. Balik sekolah, mandi dulu. Baju tu masuk dalam bakul kotor. Ya, bangun pagi, bilik kemas. Ulanglah benda yang sama tiap-tiap hari bertahun-tahun. Ulang benda yang sama. Maka peringatan tu adalah untuk apa? Adalah untuk hati. Kesannya pada diri seseorang bila mendapat peringatan selalu sepatutnya sepatutnya adalah sepatutnya dia akan menjadi seorang yang baik maka bila seseorang itu dia membaca Quran dan banyak membaca Quran berkali-kali khatam tapi akhlaknya ataupun perlakuannya tak berapa nak baik maka macam mana mesti ada sesuatu yang tak kena. Mesti ada sesuatu yang yang tak kena. Pada apa? Pada bacaan Quran dia tu. Mesti ada yang tak kena. Kerana sepatutnya Quran akan beri kesan kepada hati sebagai peringatan. Seorang yang dah berulang-ulang kali diberikan peringatan, dia sepatutnya dah dah tak lupa kepada apa yang sepatutnya dia lakukan. Sebelum tu saya nak tanya dulu, ada tak bunyi bising apa-apa? Saya tahu ada bunyi bising. Ada ke? Tak ada Tak ada tak ada bunyi angin eh? okay, tak sebab, ada. sebab saya halakan kipas ke saya Saya nampak mikrofon saya tu Dia punya bunyi tu tinggi Saya takut ada bunyi angin okay. Kalau orang yang dia dah bertahun-tahun Membaca Quran Tetapi masih lagi buat salah Masih lagi tak boleh nak align Diri dia, kehidupan dia Amalan dia, percakapan dia Perbuatan dia, mata dia Pendengaran dia kepada apa yang Allah suruh maka kena cek balik bacaan dia bacaan Quran tu kena cek balik apa yang nak cek adakah nak kena cek tajwidnya sebutan hurufnya makhrajnya taranunya? itu ke yang nak kena cek bukan nak kena tengok macam mana dia dengan apa yang dia baca itu kefahaman dia pada bacaan dia tersebut maka orang yang dia dia membaca Quran yang banyak tapi akhlaknya itu tidak terjelma pada diri dia maka sebenarnya dia belum lagi membaca Al-Quran. Ini peringatan yang kita nak ambil untuk diri kita dan kita nak sampaikan kepada orang lain. Kita bukan nak menghalang orang membaca Al-Quran akan tetapi kita nak berkongsi apakah sepatutnya kesan sesuatu perbuatan itu. Kalaulah sesuatu perbuatan itu kita buat tak bagi kesan. Orang kata apa? Baik tak payah buat. Betul tak? Baik tak payah. Baik tak payah buat. Kalau kalau kata kita duduk apa? Uh, renovate rumah contohnya kan. Uh, cat lah tambah depan, tambah belakang kan. T Tapi, dalam masa yang tiba kita tahu. Uh, kita tahu uh, apa itu, kerajaan nak besarkan jalan. Kena dekat rumah kita. Nak tak kita renovate rumah kita? Tak nak lah. Sebab tak ada makna renovate rumah tu nanti sebahagiannya kerajaan akan ambil juga kena pecah balik juga so tak bermakna renovate itu pun <tid> tak, tak ada makna yeah. kalau kita ada anak kecil contohnya kan rumah dia kemah lepas tu dia bangun tidur habis dia sepakan balik dia macam tak kemah juga jadi jadi okay. maka baca Quran kena lihat kembali kalau masih lagi diri kita dengan suruhan dan larangan Allah itu belum lagi kita dapat patuhi bersama-sama maka kena semak balik dan dibimbangi kita belum lagi membaca Al-Quran dan Al-Quran kesannya adalah pada spiritual dia adalah zikrun peringatan wa Quran mubin dan bacaan yang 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 jelas bacaan yang yang sangat clear baik Quran sebutkan di sini sebut peringatan wa Quran ni maksudnya apa adakah sini dimasukkan Quran bukan maksudnya ini adalah bacaan bacaan mubin yang yang jelas, yang nyata, yang memberi kejelasan. Wa Qur'an yang mubin ini adalah untuk apa? Ini adalah untuk intelektual kita. Wa quranim, wa Qur'anum mubin ia adalah untuk intelektual. Kerana bila seseorang itu dia membaca Al-Quran dan Al-Quran memberi penjelasan, Al-Quran membawakan kisah, membawakan uh, apa uh, kesan kepada perbuatan seseorang itu di dunia kan kalau cerita tentang syurga bercerita tentang neraka maka ia sepatutnya mendidik apa mendidik intelektual kita agar apa agar aware tentang apa yang kita nak nak lakukan maka kesan Quran dia akan beri kepada spiritual dan juga kepada intelektual jika orang yang dia membaca Quran tapi dia bertambah malas. Tak nak bekerja. Tak nak buat apa-apa. Makin bertambah pentingkan diri sendiri. Maka Quran Quran belum lagi memberi kesan kepada diri dia kerana Quran sepatutnya memberi kesan kepada intelektual dia. Dia semakin nak berfikir. Makin banyak nak buat projek taubat dia. Makin banyak nak, nak beramal. Makin banyak nak tolong orang. Makin rajin dia nak buat macam-macam kerja dia akan menjadi makin rajin. Dia akan duduk fikir je apa lagi nak buat, apa lagi nak buat. Kan? Dia takkan duduk diam seorang je. Dia tak kisah tak apalah kau dah besar, kau punya hal lah. Dan kau dah kahwin, dah ada keluarga, kau punya hal tak. Dia akan sentiasa ber, berfikir. Macam mana ni nak nak buat. Itu itu. Kemudian surah pada ayat 70 supaya ia memberi peringatan kepada orang yang sedia hidup hatinya. So Allah mention tentang apa? tentang mangkana hayyan bagi orang yang hidup tapi hidup di sini maksudkan adalah hidup apa hidup hati dia dan itulah kesan daripada zikrun ini tadi peringatan sepatutnya dia menghidupkan menghidupkan hati dia bukan mematikan hati sebab itu tak kena orang yang dia banyak baca Quran tapi perangannya itu tu kan akhlaknya itu tak baik tak kena langsung Sebab so, ada sepatutnya makin menghidupkan hati orang tersebut wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin dan supaya nyata tetapnya hukuman azab kepada orang-orang yang kufur kufur engkar. Baik. Allah sebutkan kalau kita lihat di penghujung surah Yasin ini dia banyak dia banyak pengulangan daripada apa yang Allah dah sebut di awal-awal surah Yasin. Allah sebut uh, Quran ini adalah untuk orang yang sedia hidup hati dia. Pada awal surah Yasin ayat ke-12 Allah sebut apa? Inna nahnu nuhyil mauta. Sesungguhnya kamilah yang menghidupkan yang mati. Maksud dia yang menghidupkan nanti jasad yang telah mati. Dan bila kita gabungkan dengan ayat 70, maksudnya apa? Sesungguhnya Allah dialah yang akan menghidupkan kembali hati yang telah yang telah mati dengan apa dengan zikron ini tadi dan Quran ini akan apa memberikan uh, kebenaran ataupun uh, perkataan yang akan membenarkan apa yang telah disebutkan kalau kita tengok pada awal surah Al-Yasin kan eh uh, okey ini tadi ah sebelum tu ayat ke-6 litung zira qauman Allah sebut tentang Quran dan Allah kata pada ayat yang ke-6 itu Quran tujuannya apa supaya engkau memberi peringatan. Sama tak dengan ayat 70 liun zira tujuan Quran sama. Di tengah match balik. Ayat yang ke-7 laqad haqal qaulu ala aksarihim Fahamlah ini. Perkataan haqqal qawlu. Ada tak? Sama tak dengan ayat 70? Sama. Wa yahikqal qawlu alal kafirin. Allah sedang mengulang balik. kan? Allah sedang mengulang balik apa yang Allah sebutkan pada awal surah. Surah Yasin ini. Kalau kita buat dalam satu bentuk lah. Diagram kan Nanti dia akan jadi Dia akan jadi bentuknya Dia akan jadi macam ni Macam ni Dia akan jadi macam ni Macam ni Macam ni Yang awal Dengan cerita yang akhir Ini awal akhir Dia akan jadi bentuk yang Begitu Dia akan connect balik Awal dan juga Akhir mesej yang disampaikan Dan Telah menyatakan ketetapan Kepada siapa Al-Kafirin Orang-orang yang Yang engkau Dan memang dia awal surah Yasin Dia sebut Quran ni apa aksarihim la yu'minun majoritinya tak nak beriman so tak nak beriman lawan kepada tak beriman adalah apa eh, maaf, yang seerti kata dengan tidak beriman adalah kufur tapi kalau kita lihat pada awal surah yasin itu laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun bukan <tipun> Baik. Perkataan uh, yu, la yuminuna tidak mereka beriman. Perkataan yuminuna, apa perkataan dia yang ada? Bahasa Arab sikit ya. Eh. Kita ada ya dia o, perkataan wa nun bari atas di ya, akhir perkataan. Maknanya dia adalah apa? Fi'il mudhari. Baik. Perkataan al kafirin. Perkataan al kafirin apakah tanda yang ada? Kita ada alif lam. Kita ada didahului alif lam, ada lagi didahului huruf jar maka perkataan al-kafirin dia adalah adalah isim. Baik. Boleh nampak tak apa, yang Allah nak sampaikan dengan Masya Allah sangat cantik. Allah mula dengan beritahu telah tetaplah ketetapan ke atas kebanyakan daripada manusia fahumlah ibn kebanyakan mereka tidak mahu beriman. Allah takkan dalam bentuk fa'am utara. Maksudnya mereka berterusan tak nak percaya, tak nak beriman, tak nak terima berterusan tak nak percaya ataupun tak nak beriman ia indirectly Allah nak bagi tahu peringatan diberikan secara berterusan tetapi mereka berterusan tak nak beriman itu indirect lo gitu Allah bagi tahu peringatan berterusan diberikan akan tetapi mereka berterusan tak nak beriman baik sebab tu Allah bawakan cerita yang panjang. So, tu semuanya cerita orang-orang yang tak nak beriman. Dia beri peringatan. Hantar dua orang Rasul. Tak nak hantar tiga. Tak cukup. Hantar lagi seorang lelaki hujung kota. Kemudian Allah bagi ni'mat. Allah cerita tentang diri dia. Allah cerita apa yang dia dah bagi kat kita. Allah cerita tentang azab. Allah cerita tentang tentang syurga. Allah cerita tentang neraka. Semua tu peringatan, peringatan, peringatan. peringatan. Tapi dia lah yuminun, lah yuminun, lah yuminun. Tak nak terima, tak nak terima, tak nak terima, tak nak terima. Last sekali Allah kata apa? Wa yahikkal qawlu alal kafirin dah tetaplah ketetapan ke atas orang-orang yang kafirin orang-orang yang engkau Allah letakkan dalam bentuk isim isim menyatakan apa satu yang tetap teguh tak berubah maksudnya dia selalu sangat la yu'minun tak nak terima tak nak terima tak nak terima akhirnya apa pap terus dah kau tak nak terima kan terus dah dia jadi kafirin dia dah jadi orang yang engkar maksudnya lepas daripada tu dah jadi kafirin maksudnya apa bagilah apa pun waktu tu dah tak luk dah dia dah memang automatically akan tolak 100% kalau la minum tu dia masih lagi ada peluang masih lagi ada peluang maksudnya dia dia berkait dengan masa fi'il kan ada kait dengan masa fi'il mutarik right? so dia masih lagi ada peluang mungkin nanti ada waktu yang dia ada masalah mungkin dia akan terima mungkin nanti ada satu musibah mungkin dia akan terima so dia masih lagi dalam proses untuk menolak tu hingga nanti bila dia selalu sangat menolak Berterusan dia menolak Nanti dia akan sampai pada satu tahap Dia dah naik kepada kafirin dalam bentuk isim dah Waktu tu keingkaran dalam diri dia Itu dah tak boleh buat apa dah Dah tak boleh buat apa Dia sebut benda It... Benda yeah. ketetapan tu yang tak nampak ketetapan tu Bila dia pakai ayat perkataan uh, kafirin tu Barulah kita perasan yang benda tu akan tetaplah ah. nah, Tak berubah kan Betul. Sebab itu kalau kita tengok balik lepas daripada sebab, itu Allah subuhkan. saya cari dalam ini. ayat ni memang tak ada nampak ketetapan Allah tu kan dan benar-benar ketetapan ke atas orang-orang kafir. Ketetapan tu tak nampak kan? Tak. Wah. Jadi dia, dia tersembunyi dekat perkataan kafirin ni. Ya. Betul. So, dia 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 kalau macam, macam tu sekali tak. lalu pun tak pasang kalau ustaz tak boleh ah. kan. Haa. Ah. Itu sikit lah kan Bila tengok kaitan tu Kita boleh nampak lah Sikit-sikit kan Cerita ni So dia jadi kafirin Kafirin waktu ni apa? Dah tetap tegur tu Allah Cakarlah apa tu Waktu taklut Kenapa dah taklut? Ayat 9 tahu kita Wa ja'alna min bayni a'idihim saddan Wa min khalfihim saddan Fa'arsyainahum kami jadikan Depan dia ada sekatan Ada dinding Belakang pun ada apa? Ada dinding Kemudian kami sebalut dia lagi, kami selimutkan dia lagi, memang lagilah dia tak boleh nak terima apa-apa lagi dah. Habis dah semua dah di, dah ditutup dah. Kemudian sebab tu Allah kata ayat ke-10 tu sawa alaihim sama aje. Engkau beri bagi dia amaran, engkau tak bagi dia amaran, sama aje. Dah tak ada apa-apa lagi dah. Apa-apa lagi kesan. Itu bila selalu sangat menolak akhirnya dia akan jadi apa? Kafirin. Itu sunnatullah sunnatullahnya begitu. itu peluang yang Allah berikan dalam kehidupan kita dengan pelbagai cara antaranya adalah umur yang panjang. Umur yang panjang ini adalah peluang sebenarnya Allah yang Allah berikan. Maka jika terus layyuminun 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 dibiwangi nanti Allah akan angkat kita punya, Allah naikkan pangkat kita daripada layyuminun kepada apa? kepada kafirin. Walaiyadu billah. Mudah Allah sebutkan pada ayat 71 Tidakkah mereka melihat Dan memikirkan Bahawa kami telah menciptakan untuk mereka Binatang-binatang ternak Di antara jenis-jenis makhluk Yang telah kami ciptakan Dengan kekuasaan kami Lalu mereka Memilikinya Kalau Allah nak bercerita tentang mereka yang dah Akhirnya dah jadi kafirin itu dah Engkar dengan apa pun yang Allah perintahkan So Allah bawakan ini Adalah apa adalah sebab antaranya kenapa mereka boleh jadi begitu. So, kenapa jadi begitu? Kerana bacaan Quran, wa Quran mubin itu, bacaan Quran dia tak mengapa? merangsang intelektual dia. Tak merangsang intelektual dia. So, dengan apa? Dengan dia awalam khalaqna, dengan dia melihat dan memikirkan tentang apa tentang apa yang berada di sekeliling dia. Selalu so, dalam Quran Quran cerita tentang apa? Quran cerita tentang langit, Quran cerita tentang bumi, tentang siang, tentang malam. Betul tak? Sebelum ni Allah dah cerita kan pada pada apa tu? Uh, halaman yang ke-444 ni ada walau nasyak, walau nasyak tu Allah dah sebutkan. Sebelum tu pun Allah dah sebutkan pada ayat ke-36, 37. Wa yaitul lahum wa yaitul lahum wa yaitul lahum itu semua benda-benda yang sebenarnya Allah nak usul apa. Dengan Quran ni, dia nak sepatutnya merangsang intelektual untuk kita melihat dan berfikir. Itu kalau membaca Quran, kita tak tergerak untuk nak berfikir. Maka dia, dia adalah uh, sesuatu yang belum mencapai standard yang Allah yang Allah inginkan. Right? Lepas tu, uh, Quran, ia perlu difahami, dipelajari sejak daripada muda sebab so dia kena berfikir banyak ini apa berfikir untuk nak bawa keluar macam-macam perkara daripada al-Quran ini kan sebab dia bukan hanya bacaan untuk dapatkan pahala sebab itu uh, kalau kita kembali ke zaman kegemilangan kegemilangan Islam dulu kan banyak apa kita kata invention kan innovation ciptaan-ciptaan yang baru yang kali pertama dicipta kan kali pertama dicipta di dunia ini adalah datang daripada para para ilmuan Islam dan rasanya macam mana mereka boleh jadi pandai sangat sampai macam tu kerana mereka intelektualnya telah mula terangsang bila membaca Quran dia rajin duk baca Quran so otak tu dah dah berpusing pusing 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 so bila dia tengok je kat keliling dia dia pandang sambil otak tu berpusing berfikir so dia fikir fikir macam ni macam ni oh, orang agama suruh jaga agama kata haram bagi seorang muslim ke atas muslim yang lain apa harta dia darah dia, diri dia, maruah dia, sum akal dia, semua tu kena jaga. Oh, so pun dia berfikir. Kan? Okay. Agama suruh jaga ini. So nak buat apa? So keluarlah satu invention yang baru, ciptaan yang baru. Dia pun ciptalah kunci rumah yang ada guna guna nombor hand. Begitu. Dan Quran dia Quran Nur Mubin yang merangsang ini intelektual sebab tu yang perlu belajar sejak daripada muda dah kena belajar dah. Berterusan, bukan hanya sampai khatam darjah 6 kemudian dia ditinggalkan. Bukan. Dia perlu kepada orang yang muda, orang yang pandai untuk belajar Quran ni. Bukan ia diberikan kepada orang yang apa anak-anak kita, cucu-cucu kita yang dah tak dapat masuk MRSM tu, tak dapat masuk sekolah asrama penuh, tak dapat masuk sekolah ulul albab, yang tu pergilah hantar. Kan, hantar belajar Quran anak-anak yang mungkin nak nakal sikit yang hypo itu pergilah hantar belajar Quran. Tapi mana yang yang pandai tu kita hantar pergi. Habis-habis belajar lain daripada Quran bukan? Kita perlukan orang yang pandai untuk belajar Quran. Jadi memang menangsa intelektual kemudian melahirkan pelbagai invention daripada daripada Al-Quran. Maka kalau sebutkan pada ayat 71 ini, masalah mereka adalah kerana intelektual itu tidak terangsang bila membaca Quran. Hingga akhirnya, bila apa yang berada pada diri mereka itu, mereka dah tak nampak hubung kaitnya dengan dengan Allah Azza wa Jalla. Dah tak nampak dah apa yang ada di sekeliling mereka itu, hubung kaitnya dengan Allah. Bila tak nampak hubung kaitnya dengan Allah, apa akan jadi? Mereka akan nampak hubung kaitnya dengan diri mereka sendiri. So itu orang tengok apa yang dia ada sekarang, dia akan rasa, wah, inilah hasil titik peluh aku. Kan, dia rasakan itu adalah hasil titik peluh dia usaha dia tadi macam kisah Imam Syafiiey rahimahullah dengan gurunya Imam Imam Malik kan Imam Malik itu rezeki ni ada dua rezeki yang kita usaha dengan rezeki yang kita tak usaha kan ah ha, kan dapat Imam Syafiiey kita gitu dia tak bersetuju dengan pendapat guru dia dia pun pergilah bekerja ni a uh, dalam anggur akhirnya dapatlah upah buah anggur juga dia pun bawa lah bagi dekat cikgu dia. Guru dia, Imam Malik. Kata, wahai guruku tengok ni. Aku dapat buah anggur ni. Sebab apa? Hasil daripada usaha aku bekerja. Dapatlah aku buah anggur ni. Kan? Dia pun hidangkan. Daripada guru dia. Guru dia pun makan. Lalu Imam Malik pun kata, inilah tengok. Aku daripada pagi tadi mengajar. Sampailah sekarang. Tak sempat makan. Lalu Allah bawakan rezeki buah anggur ini kepada aku. Tanpa aku perlu berusaha pun. Dia tak payah bangun pun daripada tempat tempat duduk dia maka rezeki datang dengan usaha dan juga tanpa tanpa usaha. Maka bila seorang dia tak nampak connection apa yang dia ada dengan Allah, intelek itu tak berjalan, maka itu yang dia rasa apa itu aku punya hasil usaha aku titik peluh aku. Kesannya apa? Kesannya bila dia nak bagi ke orang nak berinfak dia lokek dikut. Dia rasa aku penat atau kerja. Bukan senang je nak minta. Kan? Kesannya lagi apa? Dia akan ada rasa sombong. Aku belajar susungguh ni, pandai-pandai sampai luar negara. Aku skor. Akhirnya aku kerja dapat naik pangkat, naik pangkat, naik pangkat. Memanglah patutlah pun sebab aku belajar susungguh. Dia akan rasa apa, ego, rasa sombong. Dia lebih hebat daripada orang lain. Itu sebab apa? Intellectualnya tak berjalan ketika membaca Quran. Connection dia tak ada dengan Allah Azawajal. Akhirnya itulah kesan tersebut dan Allah sebutkan inilah dia. Kenapa? bila dia melihat apa pada sekeliling dia dia tak ada connection intellectual itu tidak tidak berfungsi sedangkan Allah dah ciptakan Allah bawakan dalam Quran ni bukanlah benda yang kompleks sangat untuk kita fikir semuanya benda yang simple dalam surah al-mulk apa yang Allah bawakan Allah kata kamu tak tengok ke mereka tak tengok ke kepada burung yang apa terbang di langit itu yang mengepakkan mengembangkan sayapnya dan mengepakkan Simple je. Di sini Allah kata tak, tak tengok ke kami ciptakan binatang ternak tu. Mimma amilat aidina dengan dengan tangan kami. Maksudnya memang dengan kepakaran kami. Kepakaran kami. Maksudnya Allah nak cuba apa? Kita tengok. Pertama tengoklah physically kepada binatang ternak, kambing, ayam semua tu yang semua itu kita boleh makan daripadanya. Itu yang pertama. Yang kedua, kita boleh tengok pada apa yang ada pada kambing ke, lembu ke, ayam ke, apa yang ada pada dia. Contoh, mudah Quran pun sebut. Kita boleh tengok pada susu yang ada pada lembu ataupun pada pada kambing. Kan? Lembu makan apa? Makan rumput. Rumput warna apa? Warna hijau. Yang keluar susu warna, warna putih rumput dimakan oleh lembu lalu kat mana masuk kat usus dia lalu macam-macam usus dekat kalau kata di, dalam Quran tu sebut dia lalu di celah-celah najis-najis itu kemudian keluar jadi ya, apa labanan khalisan susu yang putih bersih tak kena langsung asal dia warna hijau masuk usus dan macam-macam dan lalu keluar warna warna putih dan dia bukan air kosong dia bukan macam drinking water kan drinking water air tapi ada tak apa mineral ke apa dalam tu tak kosong dia hanya air je tapi yang keluar susu tu dia bukan hanya air dia banyak khasiat yang ada dalam dalam tu dan dia apa dia bermula dengan rumput je rumput tu pula bukanlah rumput yang mahal ke rumput yang segar kadang lembu kambing makan rumput-rumput biasa makanlah apa yang kadang, -kadang yang dah mati ke apa-apa rumput bercampur-campur pula tu jenis-jenis rumputnya warna rumputnya ada yang kuning-kuning yang dah kuning pun ada dia makan juga tapi mengeluarkan. Itu kesan intelektual yang perlu ada, yang sepatutnya ada kepada seorang pembaca, pembaca Al-Quran. Itu Allah buat dengan aidina, kepakaran dengan tangan. Kata. Dengan tangan lah, macam kita katalah. Eh, orang makan kan, orang tahu kita makan. Sedapnya, ni saya masak ni tahu, ni air tangan saya. Bila sebut air tangan tu maksudnya apa? Dia sendiri yang buat dan dia memang pakar dalam buat benda tu. Inilah hasil air tangan saya ataupun hasil tangan saya menunjukkan kepada kepakaran dia membuat. So Allah kata binatang binatang tu dia bukan saja cipta macam tu je. Tapi dia adalah kepakaran Allah Azza wa Jalla sebab itu kalau manusia nak menciptakan apa akan dalam ayat yang lain nak ciptakan nyamuk ke, nak ciptakan lalat manusia tak mampu untuk nak melakukannya. Wa zallana ahdaka bi jinakan binatang ternak itu untuk kegunaan mereka. Maka sebahagian di antaranya menjadi kenderaan mereka dan sebahagian lagi mereka makan. Dan mereka beroleh pelbagai faedah dan juga manfaat pada binatang ternak itu dan juga beroleh minuman. Maka mengapa mereka tidak mahu bersyukur? Kita tahu tak ada sebahagian binatang yang kita guna untuk kenderaan? Tahu. Kita ada kuda, ada unta, ada keledai. Kita tahu tak ada binatang-binatang yang sebahagiannya kita makan? Kita tahu. Kita tahu tak binatang-binatang itu ada manfaatnya untuk kita dagingnya kan kulitnya dan juga sebahagian daripadanya itu kita kita tahu tak semua benda ni kita tahu semua benda tu kan? so Allah sebut pada tiga ayat ayat 71 72 73 tentang perkara yang kita tahu maka apa yang Allah inginkan daripada kita sebutkan di penghujung ayat 73 itu afala yashkurun maka mengapa mereka tidak mahu bersyukur maka mengapa mereka tidak mahu bersyukur atas apa atas satu nikmat je Allah tengah sebut nikmat apa binatang-binatang ternak tu satu je kenapa tak nak bersyukur dengan itu dan apakah cara bersyukur cara bersyukur adalah dengan mengucapkan alhamdulillah yang pertama. Yang kedua, apa lagi apa cara bersyukur kepada Allah? Sudah sudah tentunya dengan apa? Taat kepada perintah Allah. Kalau kita sebut syukur mungkin kita susah sikit nampak. Tapi kalau kita tukar syukur tu dengan terima kasih. Sebab kita selalu cakap dengan harap kan syukuran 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 apa, terima kasih kan. Sebagaimana cara berterima kasih kepada Allah? Cuba kita tengok macam mana cara kita nak berterima kasih dengan mak ayah kita dulu. Macam mana? Macam mana kita harapkan anak cucu kita berterima kasih dengan kita? Pertama cakap terima kasih lah. Yang kedua, macam mana cara anak kita mengucapkan terima kasih bila kita dah bagi dia pendidikan, hantar dia pergi sekolah, pergi tuition. Macam mana cara dia berterima kasih? Dengan cara dia belajar sungguh-sungguh. Betul tak? Maka anak yang dia tak belajar kat sekolah, dia dia bukan saja tak belajar maksud dia sedang apa dia sedang tidak berterima kasih dengan mak ayah dia dia sedang tak berterima kasih dengan mak ayah dia walaupun dia kata terima kasih lah mak terima kasih terima kasih tapi sebenarnya tak dia sedang tidak berterima kasih dengan mak ayah dia dia sedang tak bersyukur dengan mak ayah dia. maka bagaimana cara seorang hamba seorang manusia berterima kasih kepada Allah Tuhan dia dengan cara dia patuh kepada arahan ataupun perintah Tuhan dia. itu cara terima kasih dan cara dia jalankanlah tugas dia. Tugas kita apa? Manusia tugas kita hamba-hamba. Kita adalah khalifah. So kena jalankanlah tugas dia itu. Maka kalau seorang tu dia tak menjalankan tugas dia sebagai seorang khalifah, sebagai seorang hamba, maka sebenarnya dia bersyukur tak kepada Allah. Dia tak bersyukur, dia tidak berterima kasih pun kepada Allah. Sebab so, itu Allah tanya afala yashkurun. Maka mengapa mereka tak nak bersyukur? Sedangkan aku dah bagi dia Quran wal Quranil Hakim. Lagi Aku dah bagi dia inna kalamina mursalin. Aku dah bagi kepada mereka itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa tak nak bersyukur dengan Quran dan juga nabi itu? Dengan apa? Beri perhatian kepada Quran, baca, faham dia, amalkan dia. Kenapa tak beri perhatian kepada Rasul itu dengan dengar apa yang Rasul tu nak sampaikan dan ikut? Kenapa? Allah bawakan kembali satu persoalan dan afala yashkurun kan uh, kalau kata pagi-pagi siapa ada masa boleh tengok di Facebook uh, TFT saya <laughs> saya kongsikan kan dan Facebook TFT uh, Ustaz Tarmizi Fazrul dan Tirmizi kan uh, Facebook dia tu pagi-pagi pukul 6.45 hingga 6.55 sekejap je 10 15 minit je ada ada satu satu segmen sekejap je ringkas nama segmen tu syukur apa ya Uh, syukur apa ya ah uh, kat situ kita nak apa kita nak kongsi apa yang kita nak bersyukur hari ini sebab so, kadang bila kita tak sebut kita tak perasan so bila kita sebut baru kita akan perasan antaranya bagi tadi ada orang dia berkongsi dia tulis pagi ni saya bersyukur dengan nikmat apa nikmat spek mata ha uh, nikmat spek mata yang Allah bagi ni spek mata ni Ya, nikmat spek mata yang Allah bagi ni, dia bersyukur. Kenapa? Kalau tak ada spek mata ni, eh, hey, payah saya nak membaca, nak meninguk, nak buat macam-macam urusan, nak berjalan tak perasan. Ada tangga ke, kan? ada lubang ke, tak perasan. So, dia bersyukur dengan nikmat apa? Spek mata dia pada pagi tu. So, bila kita sebut, dia akan rasa, dia akan jadi besar nikmat tu. Tapi kalau kita tak sebut, kita hanya bangun pagi, ambil spek pakai, settle. Okay? Jadi kena sebut maka afala yashkurun Allah tanya kenapa tak nak bersyukur Allah sebut satu benda aja kat sini binatang ternak itu je yang satu je Allah sebut Allah tak sebut tanda-tanda benda-benda yang benda-benda yang lain Maka bersyukur Allah ajak kepada Quraisy dalam ayat ni kenapa tak nak bersyukur dengan tadi apa Quran yang Allah bagi dan rasul yang diutus itu kenapa tak nak bersyukur dengan dua itu kenapa tak nak berterima kasih kepada Allah dengan dua perkara dua perkara itu eh, kadang lepas tu kau kata saya tak minta pun kenapa bagi oh, kan saya tak minta pun kenapa bagi ni dah lah bagi secara paksa lepas tu nak suruh saya terima kasih pula kan apa ni pasal-pasal orang oh, macam tu pula kan saya tak minta pun Quran ni kenapa bagi ha, oh, ni dah saya nak kena terima kasih pula kan dia macam seorang anak lah kan waktu dia lahir adakah dia minta kan, eh, anak kita bukan tak cerita waktu lahir lah cerita waktu dia umur 4 tahun 5 tahun lah bila dia dah mula bercakap umur 7 6-7 tahun ada tak anak kita 6-7 tahun dia minta kita hari ni ma tolong mandikan tolong bagi saya makan tolong bagi saya pakaian kan, eh, tolong jaga saya pernah tak anak kita minta tak pernah tak pernah dia minta bila dia lahir sampai lah dia besar dia, dia, dia tak, dia tak, tak pernah minta satu hari pun dia tak pernah dia bangun tidur tu Mama hari ni dan tolong mandikan saya, tolong pakaikan saya baju yang baru, yang baru basuh, yang, yang bersih. Dan tolong bagi saya makan. Dan tolong bercakap dengan saya. Tak, anak kita tak minta. Tapi kita bagi tak? Kita bagi. Dia tak minta, kita bagi. Sebab apa kita bagi? Sebab kita tahu dia perlu benda tu. Kalau kita tak bagi, mau anak kita. Kan? Tak tak apa kalau baby tu tak minum susu, pampers tak bertukar. Kan? Dia tak minta. Anak kita tak minta. Tapi kita bagi sebab apa? Kita tahu dia perlukan. Kita tahu dia perlukan. Dia tak tahu dia perlukan tu. Kita yang tahu dia perlukan tu. Anak kita kita hantar pergi sekolah. Dia tahu tak dia perlukan ilmu? Dia tak tahu. Dia tak tahu pun. Dia macam kenapa nak kena pergi sekolah? Saya nak main. Saya pagi-pagi saya nak tidur. Kenapa nak kena pergi sekolah? Dia tak tahu. Tapi kenapa kita bagi? Sebab kita tahu itu baik untuk dia. Walaupun dia tak tahu dan dia duduk bising lah. Kan? Nak hantar anak pergi tadika bukannya sedang. Kan ya, umur 4, 5, 6 tahun tu Eh hey, hari-hari kan, Melayan kerenah dia Tapi kita tetap bagi Sebab kita tahu ada kebaikan untuk dia. Begitu Allah SWT Dia bagi kita Quran Bagi Nabi Kita tak minta pun Kita tak pernah minta Tapi Allah bagi Sebab apa? Allah tahu kita Perlukan Walaupun kita tak nampak Keperluan kita kepada Quran Ataupun kepada Rasul itu Kita tak nampak Macam anak tadi Kita tak nampak Tapi Allah tahu kita perlukan, bila kita akan sedar tu bila nanti kita kita dah mati ber, bertemu Allah Azza wa Jalla, waktu tu baru kita akan perasan nikmatnya Quran ni perlunya kita kepada Quran perlunya kepada Rasul, itu yang akhirnya bila dah meninggal, macam-macam lah minta kembali ke dunia, nak bersedekah nak buat amal soleh nak solat, nak jadi baik macam-macam lah dia dia minta. Sebab waktu tu baru dia sedar. Dia perlukan kepada Quran dan nak kena ikut Rasul. Rasul itu. Afala yashkurun. Kenapa tak nak bersyukur dengan Quran dan juga Rasul yang diutuskan. Ini peringatan daripada awal surah Yasin Allah sebutkan. Tapi soalannya Allah letakkan di belakang. Di hujung surah Yasin tu Allah letakkan. Kenapa tak nak bersyukur? Aku dah bagi. Bukan je kau tak nak ikut. Engkau komplain pula lagi. <laughs> Baik. Dia ni, lembu dan kambing tu dijadikan color blind. Tu tak dapat bezakan antara warna hijau atau kuning. Tanda bersyukur tapi dia boleh hidu kan. Dia tahu je. kambing dia tak tahu beza warna kan color blind tapi pernah tak kita tengok kambing atau lembu makan rumput mati? Tak pernah. Kan? Sebab apa? Dia boleh dah bau mana yang fresh, mana yang tak, mana yang tak fresh. Tanda bersyukur menyebut secara lisan patuh kepada perintah Allah laksanakan tugas sebagai seorang hamba. Betul. Apalah yashkurun Allah tanya kepada Quraisy yang Allah berikan Quran dan juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disebutkan pada ayat 74 dan tergamak mereka menyembah beberapa tuhan yang lain dari Allah. Dengan harapan semoga mereka mendapat pertolongan dari makhluk-makhluk itu. So antara tanda tidak bersyukur berterima kasih kepada Allah adalah mengambil apa? Mengambil tuhan yang lain selain daripada daripada Allah. Dia menyembah tuhan yang lain daripada Allah. Dia taat, dia patuh kepada tuhan yang lain selain daripada Allah. Panggilan untuk bangun pagi, pergi kerja, dia boleh taati patuhi tapi panggilan pagi hujung minggu Sabtu Ahad tu untuk bangun solat subuh dia tak dapat penuhi so dia panggilan yang lain selain daripada Allah itu dia boleh taat dan patuh tapi panggilan kan daripada Allah dia tak boleh nak nak patuh kadang kita kerja ada waktu yang kita bos minta kita kerja overtime OT kan nak buat apa kita patuh Kan? Patuh sebab arahan daripada dia, daripada bos. Stay lah malam kan office. Kan tapi betapa Allah SWT lah, turun pada setiap malam di sepertiga akhir malam panggil kita. Mana siapa yang nak minta ni, aku nak bagi. Siapa yang nak berdoa, aku akan mustajabkan. Siapa yang ada hajat aku akan tunaikan. Siapa yang minta ampun, aku nak bagi keampunan. Kan? Itu adalah apa panggilan untuk apa? Untuk OT tu ni siapa nak extra ni siapa nak? siapa nak siapa nak siapa nak tapi ada tak orang bangun OT pada malam di penghujung akhir tu secara bersungguh-sungguh secara serius kan walaupun penat tolak tepi kadang kita OT walaupun dah janji dengan family dengan anak nak keluar makan ke kan kita tolak tepi kena kerja hujung minggu tolak plan dah pergi dengan anak nak pergi pantai tolak tepi dulu kan dahulukan dahulukan bos dulu kan dia pernah tak kita tolak semua keinginan kita penat malas, nak rehat-rehat itu semata-mata nak memenuhi uh, seruan Allah Azza wa Jalla. Maka itu yang Allah kata, kenapa mereka tergamak, patuh dan taat kepada yang lain selain daripada Allah? Kenapa? Taat dengan yang lain selain daripada. Dengan yang lain itu ringan je nak buat, tapi dengan Allah dia sungguh rasa berat sekali. Dan Quraisy ketika itu menyembah berhala dengan harapan apa? Dengan harapan mereka mereka akan ditolong oleh berhala tersebut. Tolong bagi rezeki, tolong mudahkan perjalanan mereka nak bersafir, tolong mudahkan perniagaan. So dia gunakan apa? Tuhan-tuhan tu. -tuhan dia ada Tuhan banyaklah kan? Macam Tuhan apa? Uh, Hindu kan? Dia ada Tuhan matahari, Tuhan hujan, macam-macam banyak Tuhan yang dia ada semua ada tugasnya masing-masing. So tujuannya nak dapat apa? Nak dapat pertolongan. Kan? Maka ada orang kita yang minta pertolongan dengan pokok, dengan batu, dengan keris, dengan kubur, kan? dengan duit macam-macam dia minta tolong. Kan? Agar dapat apa? Agar mendapat pertolongan. Dengan tapi Allah kata lai salati wa nasrahu. Benda-benda yang mereka sembah tu yang dia patut dia taat, yang dia taat tu tak dapat sama sekali tolong dia sedang saya katakan sikit sedang benda-benda itu sendiri menjadi tentera yang akan dibawa hadir pada hari kiamat untuk beri azab seksa kepada kepada mereka. Jadi mereka sembah berhala-berhala tu dengan harapan berhala tu akan tolong dia. Akan tapi rupanya berhala tu nanti di satu baris dengan dia. Di satu baris dengan dia dia nak muhdarun orang-orang yang dihadirkan kan jundu muhdarun jundun ni tentera tentera muhdarun dihadirkan dihadirkan so dia tu dihadirkan secara paksa jundun dalam keadaan berbaris-baris macam askar tu tegak berdiri. mereka harapkan ketika itu kan dia kata aku ni memang masuk neraka dah ni so dia harapkan apa dia harapkanlah tuhan-tuhan tu boleh tolong dia Sekali nah dia jengah tengok rupanya yang dia sembah tu sama duk sebaris dengan dia rupa-rupanya. <laughs> pun tak dapat nak tolong dia. Nak tolong diri dia sendiri kan dalam ayat lain Allah subhanahu la yastati'un nasra anfusihim walahum minna la, uh, yunsarun. Mereka tak dapat nak tolong, tak mampu nak tolong diri mereka sendiri pun. Apa tak lagi nak pergi tolong orang lain. Kan? <laughs> Macam mana nak minta tolong dengan nak minta tolong keluar daripada lubang dengan orang yang bersama-sama jatuh dalam lubang dengan dengan kita. So ini nanti kekecewaan yang akan dihadapi oleh orang-orang yang ingkar yang dia patuh taat kepada yang lain selain daripada Allah ketika di dunia. Dengan harapan benda-benda itu semua nanti boleh boleh tolong dia. Sedangkan nanti tidak tak ada yang akan yang yang dipatuh ditaati selain daripada Allah semua tu nanti tak akan tak akan dapat bagi pertolongan bahkan mereka sendiri pun tak akan dapat tolong diri mereka sendiri mereka pun sama-sama nanti akan dimasukkan ke dalam neraka sebab itu Allah kata Quran eh, maaf neraka ni dia ada apa wa nasu wal hijara bahan bakarnya adalah manusia dan juga batu-batu yeah. so di batu-batu yang apa daripada berhala tu Ya, macam betul-betul sauna tu kan Duduk dalam sauna kan, panas Dia Menyatakan kekecewaan Kenapa? Kerana ketika di dunia Mereka bergantung di tempat yang salah Mereka berharap di tempat yang salah Minta tolong Kepada uh, perkara Benda ataupun makhluk Yang salah ya. Sedangkan semua itu perlu diberikan Kepada siapa? Kepada Kepada Allah Azza wa Jalla oleh sebab itu, poin afala yashkurun ini besar soalan yang Allah tanya. Afala yashkurun ini yang akan apa? menjentik kita semua untuk berfikir dan merenung balik apa yang kita lakukan dalam kehidupan ini, kita sudah berterima kasih ke pada apa yang Allah telah kurniakan kepada kita. Bila kita rasa berterima kasih, dia akan merangsang perubahan pada diri seseorang sebab bila kita nak berterima kasih kepada Allah atas nikmat umur, atas nikmat kesihatan, atas nikmat mata, maka semua tu kita akan guna nanti untuk jadi benda-benda yang yang baik. Kan? Sebab itu sebelum ini pada halaman sebelum ini Allah sebutkan tentang al yauma ala afwahihim. Pada hari yang kami kami tutup kunci mati mulut, maka tangan dan kaki yang akan yang akan bercakap maka berterima kasih kepada Allah azza wajalla akan menjadikan seseorang itu orang yang berbeza daripada sebelumnya kerana dia akan gunakan apa makin Allah tambah dia nikmat dia akan makin lagi taat makin Allah tambah dia umur makin dia taat makin tambah harta makin taat dia takkan jadi orang yang orang yang uh, sama sebelumnya dia akan jadi lebih baik dan lebih baik bila dia berterima kasih kepada kepada Allah SWT. Kita kalau orang duk bagi kita, kita boleh bagi kita, nah, 10,000. Kan bagi lagi, nah, 10,000. Nah, 10,000. Rasa-rasanya kita dengan orang tu, baik kita baik? Lagi banyak dia bagi lagi, kita baik tak dengan dia? Lagilah baik. So, Allah berapa banyak dah bagi? Banyak dah. Dan masih tak Allah bagi? Masih lagi. So, kenalah betul-betul baik dengan Allah SWT sebagai tanda terima kasih kepada Allah. Azza Wajalla. Jalla. Kesan dia akan merasakan kepada kepada berubah yang lebih yang lebih baik. Perkara ini kecil, perkara ini macam kecil kan. Tapi Allah sebutkan beberapa kali dalam Quran tentang apa? Tentang kufur kepada nikmat. Dan ini yang syaitan nak lakukan. Dia nak jadikan kita ini hamba-hambanya yang kufur. Hamba hamba yang kufur. Itu hamba yang tak berterima kasih kepada Allah azawajallah inilah antara misi utama syaitan kepada kepada manusia sebab bila dah tak berterima kasih memang kita dah tak kisah dah cakaplah apa pun laranglah apa pun kita dah tak tak kisah maka ingatan besar pada penghujung surah yasin ini pada single pada ayat ini adalah Allah bertanya kepada kita kenapa tak nak berterima kasih kepada aku dengan nikmat quran dan nikmat rasul yang yang diutuskan ini soalan besar yang Allah tanyakan kepada Quraisy yang kita nak mengambil ingatannya bersama-sama. Wallahu taala alam. Itu saya sebab kongsikan pada malam ini semoga ada manfaat mendapat diambil. Qul qawli hadza wa subhanallahi alazim wa lakum. taat mengambil yang lain-lain sebagai Allah. Ya betul lah. Itu maksud mengambil Tuhan yang lain selain daripada Allah dan dia tak kisah dia datang dalam bentuk dalam bentuk apa sahaja dan Nabi SAW sebutkan untuk umat ini kan bentuk fitnah ataupun ujiannya yang terbesar adalah adalah al-mal adalah harta so dia akan menjadi satu bentuk uh, tuhan yang apa yang akan disembah sebab itu Nabi sebutkan dalam hadis lu'ina abdud dinar wa lu'ina abdud dirham dilaknat hamba kepada dinar dan hamba kepada dirham. So maksud hamba kenapa kenapa Nabi guna hamba? Kerana dia dah itulah tuhan dia. Dinar dan juga dan juga dirham. Allah majal hadza jama'ana jam'an marhuma wa tafarraquna min ba'dihi tafarraqa ma'suma Allah ma inna na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajab laha. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين يتوب من تسبب كفارة سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه شكرا لله سيد تقديم بني هاتي بطول الحمد لله Cepatlah sikit hitungannya. kan? Tapi kita masih ada banyak lagi nikmat Yang tak terhitungkan. Antara yang banyaknya adalah. Umur kita. Masa umur ni. Puluh-puluh tahun Allah bagikan. So Allah akan tanya. Setiap masa itu apa yang telah kita. Izakallahu khairan. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.